Learn numbers 1 to 20 with me. Let's start. 1. 1. 2. 2. 3. 3. 6. 7. 7. 8. 8. 9. 9. 10. 11. 11. 12. 12. 13. 13. 14. 14. 15. 15. 16. 16. 17. 17. 18. 18. 19. 19. 20. 20. 20. Thanks for watching video. Please subscribe, like my Goria Kids channel.